Mana? Cepat. Bila Zulaika cepat. Upakah ke weh ada kelabu weh? Upakah ke kan kelabu minyak sui ke? Dan apa pun rasa macam ni? Oh, nampak semua. Jalan. Besar je. Jom. Tu dia. Aizu di situ. Aku tak nak bangun berbangga bodoh. Tak langsung. Okay, pesa apa ada di sini? Biar. Ya, dua tiang langsung. Bodoh. Aku tak tahu. Oh, lama? Macam IP tu? Bodoh. Cakap apa kamu? Hey ya, say hi. Say hi. It's my club, go. Say hi. Tak ada kawanmu. Kau crush. Say hi. Ki. Iki, say hi. Epa, say hi. Siapa cakap aku, weh? Okay, kita dah. Astaghfirullahaladzim. Kaki pesam ya Allah. Astaghfirullahaladzim. Sebab aku tengok ni. You
I wanna go where the clocks are standing still.